Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Video ini merupakan penerangan tentang pengurusan dan kawalan perosak bagi tanaman kelapa. Ia di bawah subjek AGR 3504, Tanaman Industri Minor. Di dalam video ini terdapat 4 perkara penting, iaitu pertama, penerangan tentang perosak tanaman kelapa. Kedua, serangan serangga perosak, simptom pada pokok. Dan akhir sekali, kawalan serangga perosak. Topik pertama adalah kami akan membincangkan tentang 3 jenis perosak yang selalu menyerang pokok kelapa. Mari kita mulakan. Okey, serangga perosak yang pertama ialah kumbang badak ataupun nama saintifiknya ialah Orites rhinoceros. Order dan family bagi kumbang badak ialah Coleoptera dan Scarabidae. Bagaimana kita mahu mengenalinya? Okey, secara morfologi, saiz kumbang badak boleh mencapai sehingga 1.2 hingga 2.5 inci dan ia berwarna gelap dan hitam. Okey, macam mana kita nak membezakan antara kumbang badak jantan dan kumbang badak betina? Okey, pada bahagian kiri saya adalah kumbang badak betina, manakala bahagian kanan saya adalah kumbang jantan. Okey, perbezaan adalah kita dapat lihat pada abdomen betina, iaitu mempunyai tumpuk bulu warna kemerah-merahan, manakala yang jantan, kumbang jantan tidak mempunyai struktur bulu tersebut. Larva Orites rhinoceros kita dapat kenali dengan bahagian tubuh badannya. Okey, tubuh badan berwarna putih manakala kepala berwarna merah. Ia berbentuk C dan mempunyai 3 kaki bersegmen serta warna bahagian belakang badannya adalah abu-abu. Rosak kedua yang terdapat pada tanaman kelapa ialah red palm weevil atau kumbang merah palma. Seperti yang anda lihat dalam video ini, ini menunjukkan dengan jelas kepada kita bahawa morfologi larva mempunyai saiz 5 cm panjang, berwarna putih krim, tidak berkaki dan berbentuk kon. Ia akan hidup di dalam batang kelapa sehingga berubah menjadi pupa. Warna kumbang dewasa pula ialah coklat kemerah-merahan dan mempunyai 2 bintik hitam pada badannya. Saiz bagi kumbang dewasa boleh mencapai 2 hingga 5 cm. Kumbang dewasa akan bertelur pada bahagian mahkota pokok dan warna telur adalah putih krim. Telur kumbang merah palma berbentuk panjang dan saiz telur adalah 3 mm. Perosak ketiga ialah Metisa plana atau lebih dikenali sebagai ulat bungkus. Okey, order untuk ulat bungkus adalah Lepidoptera, manakala family untuk ulat bungkus ialah Psychidae. Secara morfologinya, telur Metisa plana dihasilkan dalam jumlah 200 hingga 300 biji telur. Untuk betina dewasa, ia tidak mempunyai sayap dan kaki dan warna pada bahagian kepala adalah coklat gelap, manakala bahagian badan pula berwarna kuning. Ukuran untuk dewasa betina Metisa plana ialah 5.5 mm panjang, manakala panjang dewasa Metisa plana untuk jantan ialah 10 hingga 12 mm dan Metisa plana dewasa jantan mempunyai sayap yang jernih dan berwarna hitam. Kita beralih pula kepada topik yang seterusnya, iaitu bagaimana ketiga-tiga perosak ini dapat menyerang dan merosakkan tanaman kelapa. Okey, yang pertama, kumbang badak atau nama saintifiknya adalah Orites rhinoceros. Kumbang dewasa akan menyerang pokok kelapa dengan memakan pangkal pada bahagian pelepah. Ia akan menggali dan ke bahagian dalam pokok. Seterusnya, ia akan makan daun yang belum terbuka atau kita panggil daun yang masih muda. Yang kedua adalah kumbang merah palma ataupun nama saintifiknya Rhizophorus ferruginis. Serangga ini merupakan penyerang kedua selepas kumbang badak. Ini kerana ia akan menggali atau masuk ke dalam lubang yang telah dibuat oleh kumbang badak untuk bertelur dan tinggal di dalam batang. Larva serta kumbang dewasa akan makan batang pokok kelapa daripada bahagian atas sehingga ke bawah pokok. Kita beralih pula kepada jenis yang ketiga adalah serangga ulat bungkus
ataupun nama saintifiknya adalah Metisa plana. Serangga ini akan membuat lubang-lubang kecil pada bahagian daun pokok kelapa. Bungkus ini akan bergantung pada hujung daun dalam bentuk kepompong kecil. Seterusnya, kita beralih pada topik yang ketiga, iaitu kerosakan yang dilakukan oleh ketiga-tiga serangga perosak tersebut. Okey, yang pertama, kumbang tanduk. Setelah ia terbang ke pokok kelapa, ia akan memakan daun yang baru tumbuh, iaitu daun yang belum dibuka. Apabila daun tumbuh, ia akan menyebabkan potongan berbentuk V-shape pada pelepah tersebut. Dengan memakan daun yang sihat, kumbang sebenarnya dia boleh menyebabkan kerosakan fizikal, iaitu membentikan pertumbuhan dan akan menyebabkan jangkitan sekunder daripada bakteria ataupun kulai. Okay, yang kedua, kumbang merah palma. Okey, antara kerosakan yang boleh pengusaha dapati pada ladang kelapa, iaitu pelepah kelapa menjadi layu. Seterusnya, daun apabila pelepah itu terkena serangan kumbang merah palma, daun tersebut akan menjadi kering dan akan berbentuk payung. Yang ketiga, iaitu ulat bungkus. Peringkat lava ulat bungkus adalah yang paling kritikal kerana ia akan memberi impak yang teruk kepada pokok kelapa. Sebenarnya, lava dia akan menghisap daun dan ia akan memberi kesan yang teruk kepada pertumbuhan kelapa kerana kandungan klorofil dalam pelepah kelapa semakin berkurangan. Oleh sebab itu, pengusaha dapat melihat pertumbuhan kelapa di ladang mereka terbantut. Topik terakhir adalah mengenai bagaimana kita mengawal serangga-serangga yang telah kami terangkan. Terdapat beberapa kaedah yang petani ataupun kita boleh cuba lakukan. Seperti yang pertama adalah kaedah fizikal, kedua kaedah budaya, biologi dan kaedah kimia. Kaedah kawalan bagi kumbang badak dan kumbang merah palma adalah sangat serupa antara satu sama lain. Oleh itu, kami boleh rangkumkan beberapa kaedah untuk dipraktikkan. Yang pertama adalah kaedah biologi. Pertani akan membiarkan pemangsa seperti parasitoid untuk bunuh larva yang terdapat pada pokok kelapa. Seterusnya, petani juga boleh menggunakan feromon seperti feromon pengikat untuk menangkap kumbang yang dewasa. Seterusnya adalah kaedah kimia. Okay, sebilangan besar bahan kimia yang digunakan adalah untuk disasarkan kepada tahap dewasa yang menyerang bahagian atas ataupun bahagian pucuk dan pelepah pokok kelapa. Okay, penggunaan butiran seperti karbofuran adalah digalakkan dengan kadar yang tertentu. Seterusnya adalah semburan bahan kimia yang mengandungi bahan aktif cypermethrin pada kadar 0.05%, dan bahan kimia ini perlu dicampur dengan surfaktan. Kaedah kawalan yang seterusnya ialah kaedah fizikal, di mana pengusaha ladang kelapa digalakkan untuk membuat perangkap cahaya atau dalam bahasa Inggeris ini dikenali sebagai light trap. Ia boleh dilakukan untuk menarik dan membunuh kumbang dewasa. Seterusnya, pengusaha ladang juga dinasihatkan untuk tidak mencederakan atau memotong dengan sengaja bahagian batang kelapa kerana ia boleh menjadi tempat untuk kumbang tersebut bertelur. Kaedah yang seterusnya adalah kaedah kultura, di mana pembersihan dilakukan di kawasan persekitaran pokok kelapa. Okey, pengusaha digalakkan untuk menyingkirkan atau memusnahkan sisa-sisa bahan organik yang dapat membantu pembiakan larva seperti kayu reput ataupun tunggul kayu. Kaedah kawalan bagi ulat bungkus adalah yang pertama, kaedah kimia. Kaedah kimia ini digunakan untuk mengawal larva yang belum matang. Semburan bahan kimia yang mempunyai
bahan aktif karbari 50 dengan menggunakan 2 mili 2 gram untuk 1 liter air. Seterusnya adalah kaedah mekanikal dengan cara memasang perangkap cahaya untuk menangkap dan mengumpulkan rama-rama dewasa. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih. Kami berharap video ringkas ini dapat membantu pengusaha pokok kelapa untuk menjaga pokok kelapa mereka dengan lebih baik.